Hi, my name is Nurdiana binti Nafrizal. My number metric is 09DKM20F2014. Introduction of vector and scalar. A quantity possessing both magnitude and direction represented by an arrow, the direction of which indicates the direction of the quantity and the length of which is proportional to the magnitude. We can represent vectors in our games to determine how to move entities in relation to each other. There is two things, scalar and vector. The first one is scalar. A scalar is a quantity that is fully described by a magnitude only. It is described by just a single number. Some examples of scalar quantities include speed, volume, mass, and time. The second one is vector. A vector is a quantity that has both a magnitude and a direction. Vector quantities are important in the study of motion. Some examples of vector quantities include force, velocity, acceleration, and momentum. The next one, we are going to show how to calculate unit and magnitude vector. When we move to the calculation, there is two things that we will find out on a vector. The first one is the unit vector and the second one is the magnitude of vector. The next step, I will show you how to calculate both of them. Ini adalah contoh soalan. Diberi vektor R sama dengan 5i tolak 7j. Ini adalah simbol untuk bagi unit of vector. R anak panah atas sama dengan X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 punca kuasa. Punca kuasa 5 kuasa 2 tambah negatif 7 kuasa 2 sama dengan punca 74 sama dengan 86. Ini adalah bagi mencari magnitude of vector. Sama dengan XYZ per punca kuasa X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 tambah Z kuasa 2. Ataupun ini adalah unit of vector. Kita akan mendapat 5i tolak 7j per 8.6. Lepas tu kita pecahkan 5 per 8.6i tolak 7 per 8.6j. Itu sahaja daripada saya. Kita akan beralih kepada ahli yang seterusnya. Hello semua, nama saya Wong Chun Sen dan nombor pendaftaran saya adalah 09 DKM 02F0260 dan saya daripada kelas DKM1A. Hari ini saya akan membentangkan formula untuk mencari scale product and application of vectors, kegunaan vectors. Saya akan memulakan pembentangan tentang formula untuk mencari scale product. Ini contoh format. Kita mau contoh dia bagi XYZ. Kita mau penukaran ini kepada format vektor. Kita tukar kepada dengan tanpa unsur I, J, K. Contohnya X pertama, I letak pertama. Macam ni letak. Y kedua, J letak kedua. Z terakhir, K pun letak terakhir. So digabungkan akan menjadikan macam ni. So ini contoh penyelesaian masalah. P dia bagi ini I. Ini I. Q dia bagi ini. So jadi hasil darab antara mereka. So kita letak awak boleh nampak di sini I ada 4 dan 6. Kita gabungkan mereka dan darab dan ini ialah satu unsur I saja. Dan ini unsur J ada negatif 3, negatif 1. Okey, letakkan dan darab. Tambah antara ini I tambah J tambah K. Okey. K dia ada 7 dan 2. So kita letak 7 dan 2 darabkan. So nanti hasil darab ialah 4, 6, 24. Negatif 3 darab dan negatif 1 dapat positif 3. 7 darab 2 dapat 14. So ketiga-tiga ini kita tambahkan 24 tambah 3 tambah 14. So jawapan dia ialah 41. Ini ialah jawapan scale product. Dan terakhir saya mau ingatkan ialah jawapan scale product ini dia tidak mempunyai unsur I, J, K. Dia maksud dia ialah tak ada I, tak ada J, tak ada K. Nombor saja. Okey, itu daripada saya. Sekian, terima kasih. Okey, tentang application of vectors, dia kegunaan ialah boleh digunakan untuk mengira vector quantities. Contoh seperti force, weight, velocity yang ditandakan anak panah, iaitu yang daya ditunjukkan dengan anak panah. Selain itu,
dalam bidang ketenteraan pun juga menggunakan vectors. Dia gunakan sebagai untuk mengira pengiraan dalam tunjuk meriam atau mortar. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. So, hi everyone, my name is Kisha Vijayan and I'm from DKM1A. My metric number is 09DKM20F2063. There is a two types of formula for finding the scalar vectors. So now let's see how to do the calculation by using this formula. For an example, if A equals to 7i plus 8j dot 5i minus 2j, then find the scalar product of A dot B. And the answer will be A dot B equals to 7i plus 8j dot 5i minus 2j. Then 7 times 5 plus 8 times negative 2. And you will get 35 minus 16. Then the answer will be 19. Example 2. If A equals to 5i plus 3j minus 2k and the B equals to 8i minus 9j plus 11k, then find A dot B. The answer will be A dot B equals to 5 times 8 plus 3 times negative 9 plus negative 2 times 11. Then you will get 40 minus 27 minus 22. Then you will get the answer negative 9. Example 3. 2 vector A equals to 4i plus 3j plus 7k and B equals to 2i plus 5j plus 4k. The answer will be A dot B equals to 4 times 2 plus 3 times 5 plus 7 times 4. Then you get 8 plus 15 plus 28. Then the last answer will be 51. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Zikri bin Hasni. Nombor pendaftaran 09 DKM20F 2004 dari kelas DKM1A. Area of a parallelogram. Definition area of parallelogram is the length of the base multiplied by the perpendicular height. The base and height are perpendicular to each other. However, the lateral side of the parallelogram is not perpendicular to the base. Find the area of parallelogram having sides U equals to 231 and V equals to 402. Kita akan gunakan kaedah yang sama dalam ketiba 4, iaitu operation of matrices, kaedah pendaraban. So di sini adalah contoh matrik dan kaedah pendarabannya ialah U darab V. Cara yang sama seperti dalam matrik, kita akan gunakan yang pertama 3102, yang kedua 2142 dan yang ketiga 2340. Kemudian kita akan buat darab silang, iaitu 3 darab 2 tolak dengan 1 darab 0, dan begitu juga yang lain. Dan akhirnya jawapan 6, 0, negatif 12. Untuk mencari area of parallelogram, kita akan gunakan kaedah modulus U darab V, ataupun kita dapat tadi modulus 6, 0, negatif 12. Kita akan letakkan punca kuasa 2 kuasa 2. 6 kuasa 2 akan dapat 36, 0, 0 juga tak berubah, dan negatif 12 kuasa 2 akan dapat 144. Hasil tambah nombor-nombor ini akan dapat 180, dan jawapan daripada kalkulator punca kuasa 2 180 akan dapat 6, punca kuasa 2 5. Conclusion. The resultant vector is a single vector whose effect is the same as the individual vectors acting together. Some technique can only be applied to vectors acting along a straight line. When vectors are not in a straight line,
simple geometry and trigonometry can be used to find the resulting vector in the equation. The separate displacements were parallel to one another. However, the same head-to-tail technique of vector addition can be applied to vector in any direction. That's all for me. Thank you.